Sertai televisyen anda, anda bakal memenangi sebuah pemain LG VCD. Sebuah jam tangan Roscani. Tiket-tiket dan direwa Merenal Resort Langkawi. Tiket pergi balik ke mana-mana lokasi Langkawi lakukan kucing-kucing terbaru semangat Air Asia 6 Berhad. Barangan jenama Boy bernilai RM100 Malaysia. Hadiah bulanan sebuah peti sejuk pada GR242M semangat LG. Dan hadiah utama sebuah proton tiada pada 1.1 GLMT semangat USBD. Dial 600-85-5066 sekarang.